啦啦啦啦啦啦啦！大家好，那么今天呢，又回到了这个结果丢的下一个视频。hari ini kita akan bincang pula unit 18 sejahterakan bumi bahasa Melayu buku aktiviti jilid 2 SCK tahun 3 dari muka surat 33 hingga 37. 今天我们要讨论呢，就是关于单元18的 sejahterakan bumi。那么同学们同样的这个视频呢分为两个部分，那么第一个前面的第一个部分呢就会是老师为你们讲解这个题目大概怎么做，那么呢这个视频的第二个部分呢就会是公布答案，当然老师希望你们呢先好好的观看前面的部分那个视频的前面的部分，然后呢把功课完成后才来看第二个部分。 OK, cikgu harap anda boleh bertindak jujurLihat dulu, tonton dulu bahagian pertama video ini, kemudian barulah tengok bahagian kedua untuk jawapan. Ok, kalau dah faham, mari kita mulakan. Muka surat 33. Aktiviti 1, kemukakan soalan. Di sini kita nampak ada gambar dua orang murid sedang berbual. Ok, apa yang dia sedang berbual? Kita tengok murid pertama. Jadi dalam murid ni kita boleh nampak ya, dalam gambar ni murid ni namanya salah seorang ni namanya Yasmin. Okey, di sini pula ada tanda soal. Jadi maksudnya apa yang kita kena buat? Kita kena bina ayat tanya berdasarkan maklumat yang diberi di sini. Okey, 我们呢就必须为他写出这个 ayat tanya. Okey, 那么同学们还记得什么是 ayat tanya 吗？好 ，ayat tanya 呢就是疑问句。Okey。在 ayat tanya 里面一定有一个 kata tanya， 那么同学们还记得 kata tanya 有什么吗？有哪一些 kata tanya 吗？好，首先有第一个 apa， apakah， OK， 第二个 bagaimana， bagaimanakah， mengapa， mengapakah， bila， bilakah， siapa， siapakah， mana， manakah， berapa，berapakah, adakah, bolehkah. Ok, 同学们 murid-murid tengok ya, kenapa yang ni adakah, yang ni tak adakah, 为什么前面有kah, 后面没有kah. Ok, bila kata tanya diletakkan di depan sekali ayat itu, ayat tanya, kita kena bubuh kah. Contohnya, siapakah orang itu, siapakah. Jadi kalau ayat tanya, kata tanya yang muncul dalam ayatdi belakang sekali, kita tak payah perlu bubuh kah. Ok, macam bagi contoh tak sekali se, orang itu siapa. Ok, 同学们明白啊，就是说在一个疑问句里面呢，前面 ok 句子的前面，如果它是疑问句呢，在前面呢，疑问词在前面的话呢，它就要放kah，如果是在后面的话呢，就不需要放kah。 Ok, 那么同学们我们来看 apakah 还记得是什么吗？ apakah 就是什么， OK, apakah 什么， bagaimanakah 怎样，如何， OK, 问通常是问方法， OK, 刚才 apakah 是问东西，问什么东西， OK, bagaimana 呢就是问怎样，如何就是问它的方式， mengapa， mengapa 就是问原因咯，为什么， OK, bila 什么时候， OK, 问日期，问时间，siapa， siapa 呢就是问人了，问谁， OK, 就是问谁，问人， manakah 或是 mana 就是什么地方，哪里的意思， berapa 多少， OK, 最后一个啊， mari kita tengok yang akhir sekali， adakah dan bolehkah。 那么这个比较特别哦，它没有说好像这个其他的 kata tanya 这样会后面需要放kah还是不用放kah，它没有的，它永远都一定要放kah。为什么呢？因为它只能放在句子的前面。比如说 adakah kamu adakah kamu abang Guan Heng 啊，对，它就是说放在前面。就问你 adakah 的意思就是问是否的意思。bolehkah 呢就是能不能，这两个基本上属性是差不多一样的， OK, 但是呢分别在哪里，一个 adakah 呢就是是否的意思，好， bolehkah 呢就是能不能，那么是否呢你要回答的时候就要放什么， adakah， adakah 你要怎么回答， adakah orang itu ayah kamu， 那么回答的人就要回答 ya 或者是 tidak， OK, bila orang tanya adakah，
Okey, kita kena jawab mula dengan ya atau tidak. Okey, faham? Kalau orang tanya dengan menggunakan bolehkah, kita kena jawab boleh atau tidak. So, ini nanti kan adakah, 我们就回答 ya atau tidak. 如果是bolehkah, 我们就回答 boleh atau tidak. 好,同学们,我不多说了。 Jadi, begini sajalah untuk penerangan muka surat 33. Kita ke muka surat yang seterusnya. Okey, muka surat 34. Mari kita lihat apakah soalannya. Di sini, aktiviti 2, baca teks. Di sini ada satu petikan yang boleh kita nampak di sini. Dan kemudian, kita kena cari idea utama ataupun idea sampingan dari petikan ini. Okey, teman-teman, saya cakap sama se idea utama mah? Utama 就是主要的, 这 idea utama呢, 顾名思义就是主要的内容啦, OK? 啊, idea 上边呢, 就是次要的, OK? 附加上去的, 好, 那么如何在一个短文中, 找出 idea utama 或 idea 上边呢? 啊, macam mana kita nak cari idea utama atau idea 上边呢, dalam satu petikan, ataupun dalam satu perenggan, OK? Kita tengok dulu, idea utama biasanya, idea utama kita, idea utama kita kena cari dari sini, perenggan pertama. Idea utama kedua pula, kita cari di sini. Okey, sekarang cikgu tak akan beritahu jawapan dahulu, tapi cikgu boleh buat sikit penerangan, bagi satu contoh. Okey, 我们来看一看例子. Oh, 老师先不给答案. Okey, 例子是这样子的. 好, 首先第一个句子, Abu pergi pasar. Dia ke pasar untuk membeli 2 ekor ikan. Ikan-ikan yang dibeli oleh Abu itu sangat segar. Okey, 这个呢是一个简单的一个句子, 而简单的一个算是短短的一个段落。 Okey, 你satu perenggan pendek. Okey, murid-murid boleh lihat ada ini, 这个是有连贯性的, okey, 是一个故事, ada satu cerita lah ya. Jadi di sini macam mana kita nak tahu adakah yang mana ayat satu, ayat yang manakah idea utama ataupun idea yang manakah idea sampingan. Okey, kita lihat. Abu pergi pasar. Ha, ayat pertama ialah idea utama. Kenapa kita panggil dia idea utama? Sebab dalam perenggan ini, inilah isi yang paling penting. Okey, 这就是通常第一个句子. 里面讲的东西就是最主要的, 他要讲的内容. 而接下来的呢, 接下去的几个句子呢, 都会利用这个第一个句子呢, 来 延长, 来写, 来扩写. OK, jadi ayat pertama adalah idea utama, dan ayat yang seterusnya biasanya mengambil maklumat dari idea pertama, kemudian dia akan memanjangkan ataupun memurnikan lagi. OK, memurnikan lagi seluruh perenggan yang kita nak tulis. OK, faham ya? So, tiga句子呢, 就属于 什么呢? Idea sampingan. 第三个句子 也是 idea sampingan. Okey, so idea utama macam apa? Beginilah ni ya, kita boleh lihat. Jadi, idea utama biasanya adalah ayat pertama dalam satu perenggan. Biasanya lah, okey. Namanya, 我不是每一个都会这样,但是多数都是这样子. Okey, 通常一个短文那个段落里的第一个句子都是 idea utama. OK, 当然你们以后阅读会发现到有一些 idea utama 可能不会在第一段, 但是多数是这样, OK? 我们之所以叫它 idea utama 就是因为它是主要的内容, 然后接下来的句子呢, 都会以这个第一个句子里面的内容呢, 来扩写出来的, OK? 你的faham ya? Jadi idea utama biasanya ialah ayat pertama dalam satu perenggan. OK, kita pulang kembali. Okey, jadi lihat kembali di sini. Jadi, cikgu terangkan sekali lagi. Perenggan pertama, kita tulis idea utama satu dan jawab di sini. Perenggan kedua pula, kita jawab di sini. Okey, jadi jangan lupa apa yang cikgu terangkan tadi. Jadi, pandai-pandailah anda semua cari jawapan. Okey, nama ni mencuba hal-hal dah cari soalan. Lepas itu, cikgu ni ada fungsi lah. Okey, nama cikgu, kita akan lihat ke lah. Okey, murid-murid, mari kita lihat muka surat 35. Okey, di sini kita perlu edit teks. Okey, kita perlu cari kesalahan dan edit teks ni. Kesalahan yang di sini yang kita perlu ubah, kita perlu betulkan ialah kesalahan penggunaan imbuhan men dan ber. Okey, ataupun ber.
所以在这里呢要找的错是找出他尹伯翰的错误啦 OK 那么 men 和 ber apakah perbezaan 尹伯翰 men dan ber kedua-duanya 尹伯翰 untuk kata kerja tapi yang berbezanya apa mari kita lihat dulu 尹伯翰 men 我们先看尹伯翰 men 跟 ber 的分别 men 呢有很多种类的 men比如包括 me, meng, meny, mem 都是属于尹伯翰 men 而 ber 呢只有一个就是 ber 罢了啦OK, 那么分别在哪里 ？OK, 分别在yang paling ketara ialah imbuhan men biasa guna untuk membina kata kerja transitif. Apa itu kata kerja transitif? OK, kata kerja transitif ialah kata kerja yang perlukan objek di belakangnya. OK, 就是说它后面呢，就是你所造的这个字里面的后面一定要有一个物，一个东西。OK, 一个东西啊，比如说 melihat, Abu melihat.好像不对，好，我们加一个 Abu melihat ayahnya， 所以呢，melihat 什么？所以他就是说，他的句子后面一定要还要多一个东西，他不可以直接说 Abu melihat 就完结了。OK， Ibu memasak， 那么 Ibu memasak kari， OK， 后面要加一个 object。OK， 那么 Ibu 和 ber 呢？ber 就是可以创造出 kata kerja tidak transitif， OK， 就是后面呢不需要再加东西了的，比如说Abu berbasikal 就完了咯 OK 后面不需要再加 Abu berbasikal 什么什么什么啊，可以直接完结的当然你要加东西也是可以的但加的话呢就不是它的 object 了就是讲别的东西比如说有些人会问说老师如果我写 Abu berbasikal di taman 所以可以的但是呢 di taman 呢不是 berbasikal 的 object OK 就是说跟它没有关联的 di taman 就是变成地方是别的东西了 OK所以在这里呢我们就看一看那么在这边老师先给一个例子 OK 所以记得同学们分别在这边啊 imbuhanmen 呢是用在 kata kerja transitif 的 ber 呢用在 kata kerja tidak transitif 的 OK 那么 transitif 的意思就是后面呢要加东西的 OK 而 ber 呢后面呢是不用加东西都可以的当然要加就是加不一样的东西啦没有关联的事情了 OK 那么现在我们来看这里 OK 我们先给一个例子给你看 contoh kita cari mana. OK, contohnya sini. Mengoperasi. Kita baca dulu ayat ini. Hanya 2 sendok garam diperlukan untuk lampu ini mengoperasi selama 8 jam. OK, mengoperasi. Homin dia tong si ma. Selama 8 jam na, sejang kuan yu sejian na. Mengoperasi semua. Mengoperasi 8个小时. 8个小时是东西吗? 是 object 吗? 所以8个小时不是 object.所以这里 mengoperasi 对还是错？所以答案 mengoperasi 是不对的，应该改成 beroperasi。好，同学们还记得为什么吗？还记得吗？刚刚我讲过了，为什么用 beroperasi？ 因为记住 meng 后面一定要有物体 object，OK？、Okay? 而八小时不是一个物体 mengoperasi。你要问自己，你刚刚看到这个 imbuhan 的时候，你要看到 mengoperasi 是什么？operasi 什么东西 ？operasi 八个小时是个东西吗？不是，那么就改成 beroperasi。OK， 如果后面呢不是它的物体的话 ，OK， 跟没有关联的物体，不是物体就不是 imbuhanmen。OK， 我们再看下一个例子 ，lampu ini juga boleh menggunakan air laut。OK， 这里 menggunakan imbuhanmen， 那么我们看 air laut， menggunakan 就是用什么？我们就问自己，用什么？用海水。所以海水就是它的 object， 所以这里呢对还是错？所以这个 imbuhan 是对的，成立的，它可以用 imbuhanmen， 因为它是 kata kerja transitive， 后面有它的 object， 那 object 就是 air laut， 所以 air laut 是一个 object， 8 jam 不是 object， 为什么8 jam 不是 object？ 8 jam 是时间，我们可以测量，但我们并不是实际上可以摸得到啊、看得到、感受得到那种的 ，OK？好像我叫你拿海水来，你可以用手啊，用杯啊，还是用什么东西拿那个海水带过来给我 ，OK？ 我甚至可以摸到那个海水，感觉那个海水，那个叫一个就是一个 object 实体的。而拉班将呢，是一个测量的单位 ，OK？ 是我们可能人类创造出来的一种靠想象中感受不到的。我叫你拿拉班将来给我，能拿到吗？不可能，对不对 ？OK？ 拉班将是。一个虚拟的一个构思出来的东西并不是实体的所以它不可以算是 object OK 同学们明白啦接下来的你们就自己找我不说啦我直接等一下过后下一个部分我才来讲 OK jadi saya ulang sekali ya OK kenapa menggunakan air laut boleh sebab air laut adalah satu object
Objek maksudnya benda yang kita boleh rasa, kita boleh sentuh, kita boleh nampak. 8 jam, jam ni bukan objek. Okey, 8 jam. 8 jam adalah satu masa. Okey, satu masa yang dinilai, yang kita fikirkan, yang kita tidak boleh sentuh, rasa dan kita tidak boleh lihat. Okey? Okey, sekarang kita tengok pula muka surat yang seterusnya. 36. Lengkapkan ayat. Aktiviti 4. Okey, di sini kita lihat dulu ada satu petikan. Kita baca-baca petikan ini. Ha, kita baca sama-sama dulu ya. Kelab Sahabat Alam Sekolah Gibin telah mengadakan karnival mini alam semula jadi. Okey, ikut pula cikgu ya, baca yang kedua pula, ayat kedua. Karnival itu diadakan bersempena dengan kempen sejahterakan bumi yang dijalankan di sekolah itu. Gibin dan rakan-rakannya telah mengunjungi karnival mini itu. Mereka dapat menimba pengetahuan tentang pelbagai khazanah alam semula jadi. Okey, khazanah, oh, she's casual tu. Jangan seni. Okey, sekarang kita lihat. Sini ada cakap tentang apa ni? 讲一个宜宾学校的一个团体啊, 叫做Club Sahabat Alam Sekolah, 就是环保的一个学会啦, 他们举办了一个嘉年华会, 迷你的嘉年华会, 关于这个环境的大自然的。 那么呢, 这个嘉年华会呢, 是在什么时候举行呢? OK, 就是当学校呢, 举行了一个 campaign 哦, Sejahterakan Bumi, OK, 一个 campaign, 好, 人家看Movie呢, 就是让世界让地球更美好啦, OK? 那么在里面呢, 其中一个活动呢, 就是 Carnival Mini Alam Semula Jadi, OK? 宜宾和他的朋友呢, 就去参观了这个 Carnival Mini, 而他们呢, 也看, 也得到了关于这个, 啊, 大自然的这种宝藏, Khazana 就是宝藏啦, Khazana, 诶, 不是, 不是这样子啊, Khazana, OK? Khazana, Khazana Alam Semula Jadi, OK? 所以呢，他们学到了这些关于这个大自然的宝藏 ，Khazana 就是宝藏啦。好，现在我们来看一下这一边呢，有五个选择，这五个选择呢都是 kata 什么 ，kata kerja 还是 kata nama 还是 kata adjective， 所以是 kata adjective 啊，形容词。那么这些字的意思你们都懂吗？我相信有些同学都知道了，可能有一两个不会，但是我相信。 三年级了，这些都是必须要会的，因为这一二年级都学过了。OK， 我们来看一看。那么第一个，不素就是很臭的意思，不素哦。OK， kasar 就是很粗了。OK， 很粗的，可能表示那个表面粗。哎， kasar kita boleh guna dalam permukaan ataupun tindakan。OK， 一个举动也可以用 kasar， 很粗鲁的啊，粗鲁的行为也可以用 kasar。 Merdu 很动听的，用在通常用在歌声 ，OK， 歌声音乐之类的。 Sejuk ，OK， sejuk 很冷。那么 indah 呢就是优美或美好。那么 indah 是不是只是用在风景呢？所以不一定用在风景啦。OK， 美好的一些事情啊，我们也可以用 indah， 回忆啊这些都可以用 indah 啦啊。那么在这边我给了意思，但是我不给答案。那么我相信你们同学们呢？ 应该没有问题啦，这个 OK， 好，那么现在我们来看第36页， 37页 OK， 我个 surat 37 啊 ，activity 5， lengkapkan cerita， OK， di sini ada satu cerita dan di sini ada berapa soalan， 1 2 3 4 5 6， 6 soalan dan 6 pilihan jawapan di sini， OK， kepada kita baca dulu kepada dan tetapi kerana ke daripada. OK， 这些是什么来的？啊，里面混杂哦，有点介词，又有连词哦，缠缠哦。 OK， 那么现在我们来看 kepada 是什么？ kepada 啊，这个简单啊， kepada 就是给的意思啦啊，给通常给东西都会有 kepada 啦。哦，那么 dan 呢？ dan 就是和咯，谁和谁啊？ OK， tetapi 但是咯。 OK， 一个讲着 A， 然后可是 B， 讲 C， 但是 D，OK，、okay, 不一样的东西哦，都是连词啊。OK， kerana， kerana 是什么？ kerana 就是讲原因的，所以啊，因为 kerana， 因为 ge， ge 是什么？ge 是去咯 ，OK， 去那个地方，移动了去。D 跟 ge 的分别大家会吗？还记得吗 ？OK，D、okay,
和个的分别，就是 D 呢是已经在那边了，已经在那里了。OK， 个呢是正在走着、往着，就是移动性的，个是移动的，从一个地点到一个地点，它会移动过去。D 呢是已经在那个地点了。OK， 所以这两者的分别会啊，所以我们通常讲 ，saya membuang sampah di tong sampah， 还 di dalam tong sampah 还是 saya membuang sampah ke dalam tong sampah。所以是 membuang sampah ke dalam tong sampah atau membuang sampah di dalam tong sampah。 很多同学呢可能是华语翻译呢、啊、他可能就意思说我把垃圾丢进在那个垃圾桶里面嘛。但是呢在这里如果我们就讲 membuang sampah di dalam tong sampah 的意思就变成了是你整个人呢，这个是一个垃圾桶，你整个人站在垃圾桶里面丢垃圾。 OK， 所以这个错了，所以个才对，因为你的垃圾呢是从你的手中移动到垃圾桶去飞过去。 OK， 所以呢用个才对。那么最后一个 daripada， daripada 呢还有另外一个就是 dari， dari 和 daripada 常常都会有人分辨不来啦，因为这两者好像很相似。而 dari 呢通常是用从时间啊、地点啊、从 OK， daripada 呢是用什么东西制成的，用什么材料做成的，就是用 daripada。 OK， begini sajalah muka surat dari tadi hingga 37 penerangan sudah lengkap。 那么我已经完成了这个解说，那么同学们好，你们如果还没完成的就暂停这个视频先完成它。 OK， 等你做完过后呢才来参考这视频的第二个部分。 OK， jadi siapkan dulu、啊、siapkan dulu soalan。OK， siapkan dulu, lengkapkan dulu latihan-latihan, dan kemudian barulah anda tengok bahagian kedua video ini untuk jawapan. OK, OK, sampai pula ke bahagian kedua untuk video ini. OK, di bahagian ini kita akan bincangkan jawapan untuk unit 18. Kita lihat dulu muka surat 33. OK, di sini kita bacakan macam mana cari jawapannya. OK, sebenarnya senang saja. Kita tengok dulu apa jawapan yang diberi oleh rakan kita ini, dan kita akan membina soalan berdasarkan jawapan yang diberi di sini. Kita buat proses secara terbalik. OK, di sini ini sabun mesra alam. OK, saya cakap ini cakap ke tongsi. OK, dia cakap, dia tanya, dia jawab dengan tentang satu objek. Jadi apakah kata tanya yang paling sesuai untuk jawapan ini? Tongsi. Wen tongsi, justru jawapan si apakah? Okay, atau si apa? Jadi, so, di sini, tahu sudah jawapan si. Di sini, cikgu beri cadangan jawapan sebegini. Ini sabun apa? Okay, ataupun apakah sabun ini? Okay. 所以呢看你们的答案了、啊、其实、不一定跟着我的，这是我的建议。那么如果你们有更好的答案或者是另外一个答案呢，你们不妨和你们的老师讨论一下。 OK， bolehlah anda rujuk kalau jika ada anda ada jawapan yang lagi sesuai ke ataupun jawapan lain yang boleh diterima, bolehlah anda rujuk cikgu anda. OK, dan yang kedua pula, sabun ini mesra alam kerana OK, kerana diperbuat daripada minyak masak terpakai yang dapat mengurangkan pencemaran alam sekitar. OK, jadi cakap kerana. Nah, kalau ada kerana, kita mesti tanya guna apa? Mengapakah? Jawapannya sebegini. Mengapakah sabun ini dipanggil sabun mesra alam? OK, nah, saya tahu jadi juga lah. Yang homin dan tersetaan lah. Jadi kita jawab sampai sini saja. Yang kerana, selepas kerana ni semua jawapan kita boleh, janganlah kita masuk dalam ayat tanya ya. Jadi di sini, mengapakah sabun ini dipanggil sabun mesra alam? Boleh juga ditulis sabun ini dipanggil sabun mesra alam, mengapa? Boleh juga. Okey, sekarang tengok pula yang ketiga. Sabun ini dihasilkan dengan mencampurkan bahan seperti minyak masak terpakai, pewangi pewarna dan larutan soda. OK, 在这里呢它是解释如何做这个 sabun 的方法。那么方法呢是用什么来疑问？是用 mana, berapa, 还是 bagaimana? 答案是什么？ OK, 这里呢老师给答案是 bagaimanakah sabun ini dihasilkan? OK, bagaimanakah sabun ini dihasilkan? 所以他回答 sabun ini dihasilkan dengan blah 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 blah. OK, 所以答案这样是很正确的。接下来我们看 yeah, 那么 yeah 呢啊，大家还记得的话，鸭呢通常是用什么来问？
是或否，我们可以用 adakah 或 bolehkah。但是在这里呢，我给的答案是什么？我觉得放 bolehkah。哎，答案是这样子。Bolehkah kotak sabun ini? Bolehkah kotak sabun ini dikitar semula? Okay, sorry ya, cakap okay. Cakap tua saya lah. Okay. Bolehkah kotak sabun ini dikitar semula? 为什么我不要放 adakah kotak sabun ini dikitar semula? 因为它的重点在后面。是的 ,Yasmin, 这个、肥皂盒呢是可以再循环的。那所以他要问的是这个肥皂盒能不能循环。所以我们在这边不可以放 adakah。adakah 只是问是或否。Okay, yes or no. Bolehkah 呢是 can or cannot. 啊，这里它的答案是 yes, Yasmin. 虽然它有讲 yeah, 但是呢重点是 boleh 这边。Okay, yeah, yes, Yasmin. 然后 kotak sabun can, 可以，可以，我们就是放可不可以，能不能的意思。Okay, jadi beginilah jawapan untuk muka surat 33. Anda boleh pausekan video ini dulu. Selepas beberapa minit, barulah anda teruskan video ini. Okay, sekarang tanpa melengahkan masa, saya teruskan muka surat 34. Okay, muka surat 34. Baca teks. Lepas tu kita nak cari idea utama dan idea sampingan bagi dua perenggan ini. Okay, di sini kita tengok dulu. Ha, masih ingat? Apakah caranya kita nak cari idea utama? Okey, idea utama biasanya muncul dalam perenggan ayat pertama satu perenggan. Jadi di sini, apakah jawapan untuk yang pertama, idea utama pertama? Jawapannya di sini, okey. Yang kedua pula, idea sampingan. Idea sampingan di sini. Dan idea sampingan kedua di sini. So, ini,第一段的第一个句子都是 idea utama. 而第二、第三个句子都是 idea sampingan. 在这里也是同样的。第一个句子是这个 ，OK。然后呢 ，idea sampingan 第一个这里，第二个这里 ，OK。jadi senang saja kan? Tapi kita perlu ubah suai sikit lah ayat itu, sebab panjang sangat. OK， 我们必须要改变一下，然后先编辑一下这个句子哦，因为太长了啊，而且也不可以直接抄。所以呢，答案是怎样的呢？是这样子的。Bertujuan memupuk kesedaran murid-murid tentang kepentingan amalan sekitar semula. Okey, sekarang saya ada ilmu yang ada sekai pian ini. Okey, dia ke jumlah ahlinya kira-kira 200 orang. Okey, selia faham ke cuci hama? Okey, orang cuci faham cuci hama terjadi lah. Okey, idea utama kedua itu semua. Aktiviti-aktiviti kitar semula yang dijalankan oleh kelab kitar semula. Okey, aktiviti kempen mengumpul sarang telur telah dijalankan. Sarang telur ditampalkan pada dinding kelab bagi mengurangkan pencemaran bunyi. Okey, 如果仔细看呢，这些句子呢都是跟刚才短文里面一模一样的，只不过改变了一点。Okey, ayat yang sama tapi diubah suai sikit ya. Okey, sekarang boleh postkan video. Okey, dah siap buat pembetulan? Kita teruskan video ini. Okey, murid-murid, muka surat 35. Mari kita bincangkan sama-sama jawapannya. Okey, ini lampu air garam. Lampu ini ternyala tanpa perlu disambungkan kepada sumber elektrik. Tak ada kesilapan. Lampu ini juga tidak memerlukan kuasa bateri. Okey, memerlukan kuasa bateri, miosok, kata kerja transistor, homeotoksi. Hanya 2 sendok garam diperlukan untuk lampu ini mengoperasi selama 8 jam. Okey, sekarang saya cincang lah. Jadi jawapan mengoperasi sepatutnya beroperasi. Okey, beroperasi selama 8 jam. Lampu ini juga boleh menggunakan air laut. Tak ada kesalahan. Lampu ini tidak mengandungi bahan kimia, berbahaya dan gas meracun. Di sini ada kesilapan. Berbahaya. Okey, dalam bahasa Melayu tak ada berbahaya. Mereka berbahaya cakap saja. Zio berbahaya. Jadi, wisian. Yo wisian. Yo wisian sing. Okey, berbahaya. Okey, berbahaya. Dan gas meracun. Meracun ingat sahaja gas beracun. Okey, yo tu de. Okay. Lampu ini mesra alam. Lampu ini berfaedah. Okey, jadi ia sesuatu ada huruf ada ejaan kesalahan ejaan berfaedah. Sepatutnya ada R. Yang ia ke R. So berfaedah kepada kita kerana dapat mengurangkan pencemaran alam sekitar. Satu lagi faedah lampu ini ialah menjimatkan tenaga elektrik di rumah. Esopian, umpan nak jaga dapat. Ialah dapat, okay? Jadi, teman-teman, ini adalah perlu kaitan dan cowok di tempat. Inilah jawapan untuk muka surat 35, cadangan jawapan dari cikgu. Okay, sekarang kita tengok pula muka surat 36. Okay,
busuk. Nah, kita baca sekali lagi, busuk, chou. Kasar, chu. Merdu, dong ting. Sejuk, leng. Indah, yumen, hosisi meihau. Oke, sekarang kita lihat di iti. Bunyi kicauan burung terkukur. Sungguh, oke, okay, burung terkukur adalah pukulnya lah. Nama senjing, bunyi. Jadi, busuk mah, chou mah, betul. Kasar, betul ba. Jadi, jawapan adalah apa? Dong ting, senjing. Merdu, dong ting. Jawapan pertama, merdu. Bunga rafflesia sangat cantik, tetapi baunya, bau itu ada qi wei. Qi wei kaya yong zai la, yong zai chu, hai si leng, hai si chou. Jawapan si, lai fo si ba wang hua, busu, chou. Okay? Pemandangan di hutan belum sungguh. Oh, okay, hutan belum si ke tifang minzi la. Bukan belum, bukan hai meyou, nanti belum ha. Okay, pemandangan. Ada fengjing. Fengjing yong zai nari? Indah, ya betul, indah. Suhu di puncak gunung Kinabalu sangat. Jadi, di sini Kinabalu sana suhu, jadi suhu. Ah, suhu kaya yong nari? Ah, teman-teman tahu tak lah. Sejuk. Bagus, sejuk. Namun, terakhir satu. Kulit batang pokok meranti sangat. Pokok meranti ni adalah satu suhu. Oh, yang lai, jenjang uzi. Suhu sangat indah. Okay. Namun, tanda kulit dan biopi ni adalah sangat cuda. Tapi kasar. Okay. Sekarang kita dah dapat jawapan, mari kita baca sekali lagi ayat-ayat di sini. Okay. Bunyi kicauan burung terkukur sungguh merdu. Okay, nombor dua. Bunga rafflesia sangat cantik tetapi baunya busuk. Pemandangan di hutan belum sungguh indah. Suhu di puncak gunung Kinabalu sangat sejuk. Kulit batang pokok meranti sangat kasar. Okey, sekarang kita lihat di 37 je lah. Terakhir je. Baik, sangat sederhana. Okey, apa kepada dan tetapi kerana ke daripada. Terliu ke kenji. Isi jawapannya betul. Okey, berdasarkan jawapan yang diberi. Nombor satu. Bakul ini diperbuat. Jika lansi, yang sama zicheng le? Tak ada sama. Daripada, ini nanti cakap gula, saya sang bantuan dalam video ini cakap gula daripada jenjung semua tongsi leh jual cina, okay? Bakul ini besar, ringan, besar, hentak, ringan, hencing, tak, hencing, lebih jauh, lebih sian fan le, jadi, boleh jual dan mana? Besar dan ringan, hati pun tak boleh, oh, ingat, boleh si besar, tetapi ringan, hentak, tapi hencing. Bakul ini mesra alam, mudah dilupuskan, mesra alam. 就是说它是很环保的，然后很容易被消毁的、被分解的。OK，所以答案是什么？是胆吗？还是 kerana？ 还是 kepada？好，答案是 kerana。这个篮子呢，非常的环保，因为它容易被分解。OK， bakul ini berguna keluarga Mifung， berguna 有用，对于这个 Mifung 的家人有用。 Jadi, kepada, okay. Meifeng memasukkan kertas terpakai dalam bakul ini. Oh, dalam, so, di dalam ah, mew di dalam oh. Okay, jadi ke dalam bakul ini. Fangzai limian. Meifeng kakaknya, oi, sejujurnya Meifeng dan tante cici lah. Jadi, so, dan kakaknya mempelajari cara membuat bakul daripada internet. OK， 所以在这个短文里面是讲关于蜜蜂呢，很爱惜大自然。所以我们来看这上面的段 ，kita baca yang ini. Meifeng amat prihatin terhadap alam sekitar. Dia mengitar semula barang terpakai. Dia dan kakaknya menghasilkan bakul serbaguna dengan menggunakan bahan kitar semula. Meifeng amat prihatin. Prihatin itu sangat kuansing. Sangat kuansing. Dia mengita semula barang terpakai. Dia dan kakaknya menghasilkan bakul serbaguna dengan menggunakan bahan kitar semula. Dia dan kakaknya menghasilkan bakul serbaguna dengan menggunakan bahan 多用途的篮子，而且多用途就是说它可以用在很多地方装东西的，装什么都可以 ，OK？ 好，我们看下面，把这一幕啦。Ibu Meifeng berasa sangat gembira
beliau memuji sikap anak-anaknya yang prihatin terhadap alam sekitar. So, Meifeng de mama na ju hen kaixin, ta memuji, okay, memuji sesama. Memuji ju shi chengzhan, oh, chengzhan, memuji, chengzhan, okay. Hao, so zhe bian, wo zai jiang shi prihatin, ju shi hen guanxin de. Na memuji ju chengzhan, oh, chengzhan de haizi, yin wei na haizi hen guanxin zhe ge da ziran. Jadi, begini sajalah jawapan muka surat 37. Okey. Jadi, murid-murid, cikgu harap murid-murid dapat menyiapkan tugasan dengan baik, dengan teliti. Sama hal-hal dia wanchen ni mana kongke. Rau zai jian. Sekian, terima kasih. Kalau anda rasa video ni dapat membantu anda, bolehlah tolong subscribe dan juga share. Huan ying ni men分享, 或者是订阅 cikgu Teo 的频道吧. 谢谢你们, 再见啦.